Okey, hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekarang ini kat terbang kat atas pula. Berjumpa lagi dengan YouTube channel Kucingku. Okey, sekarang ini Kucingku nak memperkenalkan Cik Amir kita sebagai apa? Pack taxi. Jadi kita nak interview dia. Apa cerita di sebalik pack taxi ni? Okey? Let's go. Okey, assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Apa khabar? Okey bang, saya difahamkan abang buat pack taxi kan? Ya. Yeah, ini boleh cerita dekat saya sikit tak? Bila mula start buat pack taxi ni? Pack taxi ni sebenarnya okey, sebelum tu My Fury World ni kita start pada 2017. Dan pack taxi kami bermula pada tahun lepas. Tetapi bila dalam keadaan PKP sekarang ni, baru orang tahu, kebanyakannya orang tahu pack taxi dan My Fury World. Jadi kita nak tanya juga lah, dalam seminggu tu berapa kali abang buat trip? Untuk masa sekarang ni kami mempunyai seminggu tiga kali, yang mana ke utara, ke selatan dan pantai timur juga. Pantai timur. Hari yang mana hari ni kami akan saya akan ke pantai timur. Pada breeder-breeder dekat luar sana ataupun cat lover dekat sana risau, macam contohnya Kuching tu nak travel tak boleh kan. Jadi kita mengikut langkah-langkah kerajaan. So kita tak boleh keluar sesuka hati. Jadi Cik Amir ni akan tolong kita pick up kucing kita mengikut kehendak kita ke mana kucing tu nak dihantar. Jangan risaulah kalau nak hantar ke mana-mana, insyaAllah kami boleh hantar. Kami mempunyai kebenaran untuk membuat penghantaran. So kita pun tak tahu macam mana kita nak cari Cik Amir ni, betul kan? Jadi kat mana boleh cari? Okay, boleh hubungi saya di www.facebook.com/pettaxi.myfuryworld. My Fury World eh? My Fury World. Jadi jangan risau, nanti dekat bawah link ni korang boleh jumpa Cik Amir punya link ni. Nanti korang boleh cari kat situ. Okey Cik Amir. Terima kasih. So lepas ni Cik Amir nak ke Terengganu ya? Ke Kuala Terengganu, Paka dan ke Dungon. Di persiapan kucing-kucing semua semua ada eh? Ya, semua ada. Kita sediakan apa carrier. Carrier saya sediakan. Dan macam daripada segi keselamatan, kita jangan terperanjat kerana case ni, carrier ni kita akan pakaikan seatbelt. Okay. Dan daripada segi kita sanitize semua kita punya even dalam kereta dan di untuk carrier. Jadi sanitize. Langkah-langkah hygiene untuk kawasan apa kereta ni kan. Jadi dijaga dengan betul lah. Bagi kami keselesaan kucing pun keutamaan kami. Keselesaan dan keselamatan, itu yang kami pentingkan. Jadi kalau korang kat luar sana di musim KP ni, mungkin kita boleh guna khidmat Encik Amir ni untuk hantar kucing ke mana saja di seluruh Malaysia ni. Korang just WhatsApp je ya. WhatsApp boleh. WhatsApp ataupun cari dekat Facebook. Jadi korang jangan risau, kucing korang akan selamat sampai dekat destinasi yang dituju. Saya mewakili breeder-breeder ni mengucapkan banyak-banyak terima kasih lah kan. Terima kasih menyampaikan hajat kami untuk hantar apa kucing-kucing yang kepada apa kepada buyer lah kan. Ya, buyer, pelanggan-pelanggan yang pelanggan-pelanggan yang ni. Jadi korang keluar sana jangan risau. Jumpa lagi dengan saya Arif YouTube channel Kucingku. Bye bye. Assalamualaikum.